mana tanda haki? Ada mana bang? Saya baru nak letak. Ada. Tapi itulah biasa yang terjadi dalam Malaysia ni. Bila salah minta maaf, bila salah minta maaf, bila salah minta maaf. Datuk, saya nak tanya Datuk lah, KK Mat boleh tak bagi janji ataupun promise ataupun bagi waranti benda ni takkan berulang? Saya yakin yang KK Mat sama sekali tidak bermaksud nak provok orang Islam. Hai, halo geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Story. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Saya itu paling salut dengan ketertiban Malaysia dan juga undang-undangnya, geng. Di Malaysia sini, apalagi kalau tentang kuliner makanan, geng, di sini sangatlah ketat sekali. Kedai-kedai itu harus bersih dan harus ada tulisan halalnya, geng. Selain itu juga harus mencantumkan harga yang dijual, barang-barang dijual. Kalau tak memberikan label harga, itu bisa dikenakan saman ataupun denda, geng. Nah, di video kali ini saya akan menunjukkan kepada korang semua itu pihak KPDN telah turun ke lapangan, geng, ke pasar malam atau bazar ya. Dan di situ ada salah satu warga tempatan Malaysia itu berniaga lupa tak memberi label harganya, geng. Langsung ditegur, geng. Seperti ini videonya. Mana tanda haki? Ada mana bang? Saya baru nak letak. Ada. Ini kata ada tanda harga. Assalamualaikum. Boleh KPDN bang? Waalaikumsalam. Kita ada notis ni peringatan lah untuk orang pantau kita. Mana harga apa semua tu, kalau ada alhamdulillah. Assalamualaikum. Ni power bang. Ada tanda harga mana? Bawah ni. Yang penting harga tu ada bang. Harga bang kecil sangat ni. Tak jelas. Boleh. Siapa yang nak terima ni? Incas, siapa incas? Kita peniaga sepatutnya kita kena letak harga yang terang dan jelas. Tapi mana tanda haki? Ada mana bang? Saya baru nak letak. Ada. Ya. Komentar selepas ni ada terus cakap. Masih ada yang tak pamerkan harga? Laporkan kepada kami, KPDN. Tengok, geng, tentang harga, label harga pun itu diwajibkan dipasang biar para pelanggan atau customernya itu tak tertipu. Apabila kita membawa uang pas-pasan, kita mau beli barang, jadi sudah tahu harganya itu berapa, dan di sini tuh tak ada yang namanya tawar menawar, geng. Harganya pas ya, seperti itu. Dan harga perniagaan di Malaysia sini dikawal oleh kerajaan semua, termasuk tempat. Kalau korang tengok sendiri tadi itu tempatnya itu sangatlah bersih karena para perniagaan di sini itu juga bayar kebersihannya, geng. Jadi sangatlah ditata, sangatlah tertib. Inilah yang membuat salut nih. Kenapa ya di negara saya tak macam ini? Coba kalau di negara macam ini, saya rasa masyarakatnya itu lebih makmur, lebih nyaman ya. Nah, di video selanjutnya ini, geng, ini yang tengah lagi viral, geng, viral sangat hari ini, geng, yaitu KK Mart yang menjual barang-barang, banyak barang-barang, tapi yang bermasalah itu seakan-akan dia orang itu menghina Tuhan kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia orang membuatkan label nama Allah di kaos kaki atau stocking, geng. Ini sangatlah viral sekali dan membuat masyarakat Malaysia itu marah, yang muslim, geng ya. Dan saya sendiri sebagai warga saya sendiri, geng, sebagai warga Indonesia yang muslim saat ini ada di Malaysia, saya tengok itu juga agak geram sedikit, geng. Tapi alhamdulillahnya kompak warga tempatan Malaysia menangani hal itu, geng. Ada juga yang ditegur, sudah banyak kali lah ditegur itu
Tapi dia orang hanya minta maaf, dan kali ini betul-betul ditegaskan akan diboikot katanya. Nah, daripada penasaran, langsung kita tengok saja videonya. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam Waalaikumsalam. Ramadan. Suku badan, solat. Tak payah. Okey. Sekarang ni aku betul-betul depan KK Mart. Okey, sekarang ni yang isu terbaru berkenaan dengan stokin ada kalimah Allah. So, aku sebagai orang Islam dah tentu marah. Tambah-tambah bulan puasa, apa benda ni? Apa benda? Korang macam kau mempermainkan sentimen agama bangsa yang baru ni. KK Mart ada stokin logo nama Allah. Okey, sekarang ni cerita banyak tak guna. Kita jumpa Datuk KK Chia ataupun owner kepada KK Mart. Mantap. Kita jumpa dia, kita tengok, kita dah. Ini building dia. Saya rasa Datuk biasa saya pernah lepak, dia lepak dekat kafe atas tu. Langsung mendumba yang tengok punya siapa kan? owner KK Mart? Ramai kan? Mari, aku tunjuk pula. Laju Cuba betul apa jalan? kau bayangkan kalau perkara ni tak dibendung, okey, sampai bila? Kau bayangkan kalau buat silap sikit minta maaf, sampai bila? Dia rasanya biasa Datuk lepak sini, owner dia biasa Betul lepak. ni abang. Tu. Man, tu sikit man. Itu owner dia. Nyau-nyau. Hai, saya nak jumpa Datuk jap boleh Boleh owner dia. Hai Datuk, apa khabar? Boleh saya duduk? Ya. Okey, ini adalah Datuk KK. Okey, owner kepada KK Mart. Duduk Datuk. Datuk. Saya sebagai orang Islam Datuk sopan ya. Sebagai orang Islam, orang Melayu, saya ada beberapa perkara yang saya rasa macam kecil hati, geram, marah pasal isu terbaru ni tau. Ya. Datuk, boleh tak terangkan kenapa boleh jadi isu kalimah Allah berada dekat stokin tu yang dikeluarkan ataupun disediakan oleh KK Mart? Ya, Habib, perkara ini kan soal berlaku. Jadi saya sebagai pengasas dan juga pengerusi eksekutif KK Supermart, kita betul menjasa dan juga kita tanggungjawab. Dan penting sekali saya betul-betul memohon maaf kepada seluruh rakyat Malaysia yang beragama Islam tentang kes ini. Kes ini yang berlaku di kedai saya tak pernah ada kes seperti ini dalam sejarah KK Mart. Kita sudah berada di Malaysia 23 tahun, tak pernah satu kali yang kita ada masalah sensitif dengan agama, bangsa ataupun dengan masyarakat. Balangan itu dari pembekal. Supplier yang hantar barang ni pergi saya kedai, tapi dia pun tak ada cek betul-betul. Ini barang untuk consignment, staff pun tak ada pergi cek. Jadi saya harapkan tapi kesilapan sudah buat. Tapi itulah biasa yang terjadi dalam Malaysia ni. Bila salah minta maaf, bila salah minta maaf. Datuk, saya nak tanya Datuk lah, KK Mart boleh tak bagi janji ataupun promise ataupun bagi waranti benda ni takkan berulang? Ya. Lebih sepatutnya pada hari bulan 13, pada petang itu saya sudah meminta maaf dan juga kita sudah buat tindakan yang tegas supaya kita tak ada berlaku hal ini di dalam KK Mart. Penting sekali, saya pun sudah train semua staff, jangan lagi buat ni. Siapa yang kena ini kes, saya yang kena nama bulok. Selain staff, lagipun dengan 500 supplier yang pembekal yang ada saya. Kita mesti menjanjikan semua rakyat Malaysia tak ada kes ini lagi. Kalau boleh lah, saya minta kes ni mungkin daripada pihak KK Mart, dia nak bagi tahu kepada masyarakat, khususnya pada orang Islam, apa kesinambungan dia. Dia orang dah buat report polis semua dan sebagainya, betul ya. Okey, lagi satu, kalau hal-hal agama ni tu biasanya akan menyebabkan orang boikot tu. Ya, betul. Ini normal, orang akan boikot. Saya tahu tadi KK Mart pun dah buat sidang media. Mohon ampun dan maaf, tapi saya kata ini kita tidak boleh hanya dengan linangan air mata saja kita lepaskan. Tidak boleh. Kali ini kita minta keseluruhan orang Malaysia untuk kita berikan pengajaran yang tegas kepada mereka ni. Dan saya minta juga pihak KK Mart untuk beliau, saya difahamkan ada 881 cawangan seluruh negara. Saya minta 881 cawangan seluruh negara ini naikkan banner meminta maaf terhadap umat Islam seluruh negara. Kalau dia tak nak melihat bahawa kalau kata dia tak, benda ni kita nak tegas, kita nak bagi pengajaran dengan dia. Kamu ada 881 cawangan dan kami nak minta 881 cawangan ni naikkan banner daripada KK Mart meminta maaf terhadap insiden yang telah berlaku. Ini sangat jelas. Dan kalau tidak berlaku dalam tempoh 2 hari ni, kita tengok dalam 2 hari ni banner tak naik, saya akan pastikan kita akan pastikan boikot kita terhadap KK Mart akan bermula
dan kita akan pastikan yang pertama KK Mart adalah di KK Mart Merlimau. Kita akan boikot dan kita akan pastikan KK Mart ni tutup sampai tak ada langsung orang kena datang. Dan saya akan menilai, akan tengok setiap tempat ni. Kita akan minta pemuda seluruh negara untuk memastikan bahawa banner ini dipampangkan dan meminta maaf secara terbuka melalui banner. Ini adalah satu pengajaran yang kita nak bagi bukan saja kepada KK Mart, tapi pengajaran yang kita perlu bagi dan kita perlu tekankan bahawa kepada mana-mana pihak yang suka-suka nak bermainkan isu 3R, kali ni no more lagi kita nak tolerate. Saya menyeru juga kepada seluruh kepimpinan, baik apa pun parti, apa pun fahaman ataupun NGO, kita kena bersatu dalam hal ini. Saya menyeru untuk sama-sama kita buat report polis untuk kita bagi tahu pada mereka bahawa we talk no nonsense, kita betul-betul serius tentang ini dan kebiadaban ini perlu diajar dengan sekeras-kerasnya. Tapi dalam tempoh 2 hari, kalau tidak ada langsung banner dinaikkan di setiap 881 ini, maka boikot lebih keras akan kita lakukan. Mungkin kita akan hantarkan bagaimana untuk kita akan bagikan pamphlet dan sebagainya untuk memastikan bahawa KK Mart ini akan terus diboikot. Ini bukan soal parti politik, ini soal agama, ini soal bangsa. Ketika ini kita kena bersatu dalam isu ini dan dia akan memberikan pengajaran kepada KK Mart, kepada vendor dan juga kepada mana-mana pihak selepas ini yang nak buat masalah, yang nak bermain dengan isu 3R ini, dia akan lebih berhati-hati lepas ini. Kita tidak akan berkompromi walau apa sekalipun yang berlaku. Agama, bangsa dan tanah air tetap akan menjadi prinsip utama perjuangan. Saya yakin yang KK Mart sama sekali tidak bermaksud nak provok orang Islam. Takkanlah dia nak sabotaj perniagaan dia sendiri. Dengar dulu sampai habis. Dengar dulu. Takkanlah dia sanggup hilang majoriti pelanggan Melayu dia. Bahkan dia sendiri minta maaf bersungguh-sungguh sampai sanggup jumpa pengaruh wartawan dan sebagainya. Bahkan stalking ni pun dari China, bukan dari negara kita. Fikir balik. Dulu pun kita tak pernah dengar KK Mart ada isu yang macam ni kan. Jadi semua ini kita kena ambil untuk dipertimbangkan. Namun kenapa pada saya kes KK Mart ni sangat berat? Sebelum tu, kongsikan video ini dan follow saya sebelum ini. Kes KK Mart ni agak berat sebab ianya berlaku waktu orang sedang memboikot gila-gila. Waktu Ramadan pula tu dan waktu Palestin teruk di belasah Zionis. 3 benda sekaligus. Jadi minta maaf macam mana pun dah susah sebab memang sangat mengguris perasaan orang Islam. Hikmah peristiwa yang berlaku ni juga ialah barulah semua pengusaha pasar raya ke, kedai ke atau apa-apa perniagaan untuk mula memastikan kesemua barangan mereka tidak ada unsur yang boleh mencetuskan masalah. Mereka juga harus mula memastikan pekerja mereka cek satu persatu barang yang nak diletak jerak. Kita pun dah kena ada undang-undang khas pasal benda ni. Kalau ada jual sesuatu yang sentuh 3R, hukum pengusaha dan denda mereka termasuklah vendor tu sekali. Minta maaf saja memang tak cukup. Sekarang ni persoalannya, nak boikot ke tidak? Terpulanglah pada anda. Itu hak peribadi anda. Tapi pada saya, pihak penguasa kena hukum KK Mart dan pihak KK Mart pun kalau nak tarik hati, buatlah sales harga murah-murah yang tak masuk akal. Mana tahu hati orang kita sejuk. Apa pandangan anda? Tuliskan dalam ruangan komen. Oke geng, sebelumnya saya minta maaf banyak-banyak. Sebenarnya ini bukan urusan saya, ini urusan warga tempatan Malaysia kepada pembisnis itu. Tapi saya karena juga beragama Islam, Tuhan saya juga Allah, dan saya itu merasa dipermainkan, maka dari itu video ini saya bantu sebarkan lah ya. Semoga tidak ada kejadian lagi hal-hal yang seperti ini. Nah itulah geng, ketegasannya di Malaysia itu, waduh, jangan main-main lah kalau sama Malaysia itu. Di sini tuh semua, apalagi kalau hal-hal macam itu, wah sangatlah cepat itu geng. Nah ini juga bisa untuk pelajaran di negara saya di Indonesia, apabila ada seperti penghinaan agama, nama Tuhan seperti itu ya, seperti tangani seperti ini. Karena di Indonesia pun juga pernah ada hal yang macam ini geng. Seperti hari itu ada seorang perempuan yang makan babi tapi mengucapkan lafaz bismillah. Nah akhirnya juga ditangkap oleh orang yang berkewajiban di Indonesia. Dan juga video ini bisa meluas kemana-mana, bisa membuat pelajaran para peniaga-peniaga agar lebih berhati-hati lagi ya. Dan kita berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya.
Saya Jalan Story, seorang TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya geng, maaf banget kalau ada kata saya yang kurang tepat ataupun yang salah. Mohon maaf yang sebanyak-banyaknya ya. Bye bye.